39. Afghanistan. Afghanistan. Right. Cuba. France. Right. Brazil. Right. Mexico. Right. Sudan. Sudan. Right. Indonesia. Right. Iceland. Right. El Salvador. El Salvador. Right. Greenland. Ghana. Ghana. Right. Madagascar. Right. Chile. Mongolia. Right. Cuba. Cuba. Trinidad and Tobago. Right. Bolivia. Valleys and Fortuna Islands. Valleys and Fortuna Islands. Right. Fiji. Right. New Zealand. Right.